السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم Mencerahlah urus umuri dan wa perkara yang bid'ah uh, wa kekal. bid'atin dalalah uh, wa muncul dalalatin kekal. Semua perkara yang muncul adalah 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 kekal. yang tentang kuliah khas dengan tajuk as-sunnah sebagai sumber motivasi pembina jati diri muslim. Okay. Dan uh, sebenarnya uh, idea daripada ataupun idea untuk uh, tajuk ini adalah satu tulisan yang dibuat oleh uh, profesor Dr. Ali bin Ibrahim al ajin yang merupakan seorang ah uh, pencerah hadis di Universiti Al-Balad, uh, Jordan. Okay Uh, dalam satu satu uh, bukunya beliau telah me, menulis uh, satu buku yang bertajuk Al Arbaun At-Tatwiriyah Al arbaun At-Tatwiriyah yang bermaksud um, uh, hadis 40 berkenaan dengan pembinaan uh, diri okay, 40 hadis berkenaan dengan 40 uh, hadisan fi tatwiriz zat wa asbabin najah 40 hadis yang berkaitan dengan pembinaan diri dan juga uh, sumber dan, dan dan yang merupakan sumber-sumber kejayaan. Okey. Nah dan saya sendiri pun sebenarnya lama juga nak uh, bercadang nak tulis tentang perkara ni tapi bila dah ada orang tulis tu uh, kita manfaatkan uh, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala uh, sebelum saya teruskan saya ingin mengucapkan jazakumullah wa khairan uh, kepada Uh, ikhwah dan rakan-rakan seterus ustaz di Yayasan Ta'lim Yang memberi ruang kepada saya untuk berbicara pada pagi ini uh, Kita bermula pada pukul 10 pagi kalau ikut masanya uh, saya Minta maaf terlambat sikit pasal nak setting tadi Dan kita akan habis sekitar pukul 11.30 uh, <coughs> Jadi saya kira mungkin dalam masa sejam itu uh, Perkongsian yang akan kita uh, buat uh, Selepas itu kita akan uh, lihatlah apa yang boleh kita Bincangkan dalam sesi soal jawab insyaAllah subhanahu wa ta'ala Sila abaikan apa dia latar belakang tu sebab tu saya angkat sikit Kalau saya kebawahkan nanti nampak macam-macam okay. Hilang fokus anda semua nanti okay. okay baik Kita saya cuba untuk nak blurkan belakang tapi tak boleh kat sini Saya ingatkan kalau dipanggil apa tu zoom dengan google meet ke boleh nak Apa dihitamkan Belakang tu kan, uh, tak apalah kemudian kita akan fikirkan bagaimana uh, Berkenaan dengan tajuk kita iaitu As-Sunnah sebagai sumber motivasi pembina jati diri Muslim uh, Pertama sekali, kita perlu memahami Bahawa sebaik-baik kisah uh, untuk dipelajari dan ditekuni oleh kita sebagai umat Islam Adalah kisah yang berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW kisah-kisah kejayaan yang terbaik uh, adalah kisah Nabi Muhammad uh, sallallahu alaihi wasallam. Okey. Uh, dan dalam satu uh, hadis uh, dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis uh, Bukhari juga kita dapati apabila Waraqah bin Naufal mengatakan kepada Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bahawa uh, kamu uh, uh, aku berharap Uh, agar aku menjadi aku masih lagi sihat dan kuat apabila mereka meng menghalau kamu keluar. Okey. Jadi Nabi SAW agak terkejut dan Nabi mengatakan awa mukhriji yahum. Adakah mereka akan menghalau aku? Okey. Uh, jadi itu satu situasi dalam sirah Nabi SAW yang menunjukkan betapa Rasulullah SAW telah menghadapi satu peristiwa yang Getir kan peristiwa yang yang satu peristiwa yang apa mencabar uh, dirinya sebagai seorang yang dikenali uh, dengan al-Amin uh, orang yang uh, penuh amanah kan uh, semasa uh, semasa hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum kenabian tiba-tiba uh, Waraqah bin Naufal memberitahu kepadanya bahawa semua orang yang membawa wahyu seperti yang kau bawa ini akan dimusuhi oleh kaumnya okay. uh, kita boleh lihat bagaimana daripada situ daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dihalau keluar dari Mekah sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat uh, surah uh, An-Nasr "Iza jaa nasrullahi wal fath wa raaitan naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastagfirh innahu kana tawwaba okey ha jadi kita perlu melihat dalam uh, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi SAW, Uh, bermula dengan ditekan uh, bermula dengan dihalau dan akhirnya nabi berjaya nabi berjaya dalam misinya menyebarkan dakwah uh, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas dirinya untuk disampaikan kepada sekalian manusia dan sekalian jin okey jadi uh, kisah yang paling sempurna adalah kisah nabi sallallahu alaihi wasallam dan sesiapa sahaja yang inginkan kebaikan dia perlulah meneliti dan melihat uh, sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam okey dan uh, meneliti peristiwa-peristiwa uh, yang berlaku di dalam uh, hadis dan juga uh, dalam sunnah dan sirah nabi sallallahu alaihi wasallam <coughs> okey uh, kita akan dapati dalam sirah nabi dalam sunnah nabi ini adanya satu Uh, garis panduan lah kita boleh sebut adanya uh, satu garis panduan yang jelas untuk kita sampai ke tangga ataupun ke, ke puncak kejayaan okay, menelusuri tangga-tangga hingga uh, untuk kita sampai ke uh, puncak kejayaan okay. dan kita dapati Nabi SAW antara kejayaan yang ber, uh, berjaya ataupun yang dapat dilakukan oleh uh, dikecapi oleh Rasulullah SAW ialah menyampaikan dakwah dalam uh, tempoh yang singkat yang okay, menyampaikan dakwah dalam tempoh yang singkat dan dakwah itu diteruskan oleh para sahabat radhiyallahu anhum selepas uh, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat okey jadi uh, kita perlu faham bahawa petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam uh, mencapai kejayaan adalah satu perkara yang menzahirkan bahawa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Sesuai untuk diaplikasikan, sesuai untuk diajar dan sesuai untuk diadaptasikan, dilaksanakan dalam uh, dalam uh, segenap uh, medan kehidupan kita. Okey, uh, tak kira lah di mana sahaja kita berada, tak kira lah uh, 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 di waktu mana sahaja kita berada, uh, kita boleh mencari kejayaan melalui hadis-hadis uh, yang terdapat dalam peristiwa-peristiwa uh, yang terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Baik, uh, seterusnya uh, kita pastinya akan uh, uh, melihat hadis-hadis ini berdasarkan kepada uh, kita akan uh, uh, dapati hadis-hadis ini dipilih di, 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 uh, pilih oleh penulis daripada hadis-hadis yang sahih dan penulis juga iaitu saya ulang nama dia uh, Ustaz Dr. Ali Al-Ajin okay, Profesor Dr. Ali Al-Ajin uh, beliau Uh, menjelaskan bahawa hadis-hadis ini akan dirujuk uh, kepada uh, huraian para ulama dan juga tak kira lah sama ada sama ada ulama silam ataupun ulama yang kontemporari. Okay, untuk kita keluarkan sudut-sudut yang menunjukkan betapa sunnah Nabi ini uh, boleh uh, digunakan untuk uh, menjadi motivasi membina uh, diri kita sebagai seorang Muslim. okey baik. Uh, berkenaan dengan uh, uh, Sunnah Nabi ini juga kita akan dapati uh, uh, Ataupun dari sudut uh, Motivasi, uh, dari sudut pembina Pembinaan uh, diri Ataupun jati diri Muslim Kita akan dapati bahawa Sunnah Nabi S.A.W adalah satu uh, uh, Sudut uh, Ataupun satu sumber yang cukup Kaya, okay, yang mana uh, Dengan mempunyai ilmu Terhadap perkara ini kita akan insyaAllah dapat menolak uh, hujah ataupun menolak dipanggil apa pengujahan uh, penghujahan uh, golongan anti hadis okay, yang mengatakan mereka hanya berpegang dengan Al-Quran sahaja mereka tidak menerima hadis Nabi SAW berbeza dengan kita ahli sunnah wal jamaah kita berpegang dengan Al-Quran dan kita juga berpegang dengan hadis Nabi SAW kerana Al-Quran mengajar kita untuk berpegang dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. jadi dengan itu kita akan uh, lihat satu persatu hadis-hadis yang terdapat di sini. Okey, 40 hadis kan. So, saya saya kira hari ini mungkin kita boleh uh, boleh kita pelajari bersama satu atau dua hadis. Okey, satu atau dua hadis. Ya, okay, insya-Allah uh, dan kita mungkin akan teruskan dengan sesi-sesi uh, yang lain. Saya nak bawa lah uh, hadis ini dalam kuliah-kuliah yang uh, selepas ini insya-Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pelengkap kepada apa yang digerakkan oleh rakan-rakan uh, kita di asrama taklim dan juga ustaz-ustaz uh, kita yang mengajar akidah, mengajar hadis, mengajar uh, mengajar akidah, tafsir hadis, uh, fiqh kan. So kita nak juga uh, mereka uh, umat Islam yang berpegang dengan al-Quran, uh, berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ingin mereka ini menjadi contoh okey dalam Uh, kekuatan jati diri muslim. Kekuatan jati diri sebagai seorang muslim. Macam mana nak uh, mereka akan kuat dengan melihat semula kepada Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sumber yang begitu kaya untuk memotivasikan kita sebagai muslim insyaallah yang sebenar. Okey. Uh, jadi banyaklah uh, seterusnya kat sini tajuk-tajuk yang diletakkan. Okay. saya kira insyaallah untuk uh, pagi ini kita akan bincangkan satu atau dua. Okey uh, hadis yang pertama ialah berkenaan dengan at tawakkul ala Allah bertawakal ke atas uh, bertawakal dengan Allah Subhanahu wa taala dan hadis yang kedua pula ialah berkenaan dengan tarkul ajzi iaitu meninggalkan perasaan lemah dan malas okey baik kita akan mula uh, dengan hadis yang pertama insyaallah Subhanahu wa taala hadisnya berbunyi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at akan masuk ke dalam syurga uh, sekumpulan uh, manusia okey uh, hati mereka dan diri mereka hati mereka seperti hati uh, burung Okay, diri mereka seperti uh, hati mereka seperti hati burung. Okey. Hati kat sini wallahualam boleh juga diterjemahkan kepada jantung tak ada masalah. Kan? Nah cuma bahasa Melayu ni bahasa yang mungkin agak uh, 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 dinamik sedikit dari, dari beberapa sudut bila kita sebut hati biasanya uh, kita akan rujuk kepada sudut-sudut uh, yang bersifat <coughs> yang bersifat uh, spiritual. Bila kita sebut jantung pula kita akan merujuk kepada sudut yang bersifat a uh, fizikal. Kan kita ada IJN Institut Jantung Negara. Kan? Institut Jantung Negara maksudnya sakit jantung. Kan? Tapi kalau jantung kita sakit kan kalau uh, maksudnya kalau jantung kita uh, jadi uh, um, sakit dari sudut uh, dari sudut apa lah, macam mungkin ada perasaan iri hati, perasaan uh, sedih dan sebagainya orang tak kata dia sakit jantung iaitu dia dia sedih kan Ada Orang kata dia dia sakit hati kan <laughs> dia sakit hati kan dia marah dan sebagainya ha hati dia tu tapi sebenarnya merujuk pada jantung yang yang sama insyaallah subhanahu wa taala Okay. baik uh, hadis yang pertama ya tukulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati tair akan masuk ke dalam syurga sekumpulan manusia yang mana hati mereka itu seperti uh, ibarat hati uh, burung okay, hati burung okey hadis yang diriwayatkan oleh alimah muslim uh, okey uh, hadis yang diriwayatkan oleh alimah muslim um, dalam kitab al jannah wa sifatun na'imiha uh, bab yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati thayr uh, nombor 2840 okey uh, pasti kita Ya, bila tengok ni agaknya lah kita mungkin teringat bila sebut hadis 40 biasanya akan dimulakan dengan hadis niat dan hadis ikhlas dan sebagainya tetapi penulis di sini dia terus masuk kepada tawakal kan at tawakul ataupun dalam bahasa kita kita sebut tawakal okey kenapa okey uh, <coughs> sebabnya ialah kan yang membezakan antara kita yang beriman dengan manusia yang beriman dengan manusia yang tidak beriman okay, ialah tawakal Uh, kita bertawakal dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kita bertawakal dengan Allah subhanahu wa ta'ala Itu antara uh, satu perkara uh, Antara perkara yang uh, jelas membezakan antara kita Yang Islam ini dengan uh, mereka yang tidak Islam Ataupun mereka yang kafir Kita bertawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita akan merujukkan usaha kita Menyandarkan usaha kita kepada Allah subhanahu okay, wa ta'ala Apa-apa yang berlaku kita akan rujuk kepada Allah yang kita akan uh, uh, um, uh, menenangkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita akan mengaitkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala berbeza dengan orang kafir mereka akan mengaitkan kejayaan mereka Usaha mereka dengan diri mereka sendiri okey nah so sebab itulah uh, di uh, mulakan hadis ini okey uh, kerana nak menekankan bahawa dalam akidah Islam konsep yang paling kuat dan antara konsep yang kuat ialah konsep tawakal kepada Allah dan bergantung kepada Allah Subhanahu SWT. Tak kira sama ada dalam urusan yang kecil ataupun urusan yang besar, kita akan bergantung kepada Allah Subhanahu SWT. Dan ini juga merupakan uh, kefahaman terhadap beriman dengan uh, qadar dan qadar Allah Subhanahu SWT. Dan beriman dengan qadar dan qadar Allah Subhanahu SWT. Apa saja yang berlaku, kita akan kaitkan dan kita akan cuba untuk uh, mengimaninya berdasarkan kepercayaan kita uh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Uh, sudah so pasti untuk melak me me untuk sampai kepada kejayaan kita perlu belajar, kita perlu uh, mendidik diri kita kan untuk menjadi tak kira lah apa saja kan, pekerja yang mahir, pemimpin yang beramanah, okey, menjadi rakyat yang taat kepada ketaatan pemerintah dan benci kepada maksiat yang dilakukan oleh pemerintah itu semua kita kena didik diri kita. Okey. Tetapi uh, di samping kita ada ilmu dan kita berusaha, kita perlu mengaitkan ilmu kita dan usaha kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. usaha itu tidak boleh disandarkan kepada diri kita sahaja. Sebaliknya usaha kita akan uh, sentiasa kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, menyandarkan inilah menyandarkan usaha kita kepada Allah. Inilah yang dinamakan sebagai tawakal. Okey, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memuji mereka yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua, innamal mu'minun alladheena idza dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun sesungguhnya mereka yang beriman ialah apabila disebut nama Allah mereka akan hati mereka akan menjadi uh, gemetar okay? dan apabila dibacakan ayat-ayat al-Quran kepada mereka ayat-ayat Allah kepada mereka uh, iman mereka akan bertambah dan mereka sering bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala kepada Tuhan mereka Okay. dan juga dalam surah At-Talaq, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Dan siapa sahaja yang bertawakal kepada Allah, Allah akan mencukupinya. Dan urusannya akan ditanggung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini merupakan satu pujian daripada Allah dari daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita semua. sekiranya kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan itu Uh, inilah dia sebab kenapa hadis ini dijadikan hadis yang pertama. Okay, kerana, uh, kerana asas untuk pembinaan uh, diri kita ataupun jati diri kita, jati diri muslim adalah bertawakal kepada Allah Subhanahuwataala, bergantung sepenuhnya kepada Allah Subhanahuwataala. Okay, yang mana tawakal ini merupakan satu ibadah. Satu ibadat yang bersifat qalbiyah yang bersifat spiritual. Okay, ibadat yang bersifat spiritual dalaman tetapi uh, kesannya akan nampak di luar kan uh, dia satu benda yang bila orang tu dia bertawakal dia sebenarnya dia dia uh, uh, melakukan tawakal itu dengan hati dia uh, bahasa lain dengan jantung ni lah kan uh, dengan jantung hati dia Okay. tapi bila dia bertindak nanti kalau tindak uh, kalau tindakannya adalah berdasarkan kepada tawakal dengan itu kita akan nampak kesan-kesannya lain kan dia kesannya lain daripada orang yang bertindak dan tidak ada tawakal dalam hatinya okey dengan itu kita faham bahawa tawakal ini kita ulang balik semula tawakal adalah ibadat qalbiyah tawakal adalah ibadatun qalbiyatun iaitu ibadat spiritual ibadat hati okey ibadat dalaman dan ibadat ini uh, menzahirkan ataupun merupakan uh, dipanggil apa uh, pelaksanaan terhadap al-ikhlas Okay, merupakan pelaksanaan terhadap ikhlas, keikhlasan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, ha, so sebenarnya hadis ini dia berkait rapat juga lah dengan innamal a'malu bin niat kan. Okay, hadis keikhlasan yang biasa dimulakan oleh Imam Bukhari, Imam uh, uh, An-Nawawi. Okay, ha, uh, cuma bezanya kat sini uh, penulis uh, Profesor Dr. Ali Al-Ajin dia Okay, uh, beliau Me, uh, pergi ke depan sedikit Nak menekankan satu sudut ataupun satu ibadat hati yang berkaitan uh, yang akan menjadikan uh, yang merupakan asas kepada pembinaan jati diri muslim okey iaitu tawakal dan tawakal itu sebenarnya adalah hasil daripada keikhlasan Ia adalah hasil daripada keikhlasan kalau orang tu ada ikhlas kan uh, dia akan bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala okey baik uh, itu adalah Uh, sebab kenapa hadis ini dijadikan hadis yang pertama. Sekarang ni kita nak tengok pula. Uh, kita nak tengok pula eh uh, huraian para ulama. Huraian para ulama. Okey. Uh, hadis ini sebenarnya ialah uh, kita boleh tengok dalam beberapa hadis-hadis uh, yang berkaitan dengan hadis ini. Okay, kita akan dapati uh, hadis ini ada dia punya apa uh, sambungan-sambungannya. Uh, namun Hadis ini kita ulang balik semula lafaznya adalah yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidatil tayr akan <coughs> masuk ke dalam syurga uh, sekumpulan manusia yang mana hati mereka ibarat hati mereka seperti hati-hati uh, seperti hati uh, burung okey so sekarang ni kita nak tengok apakah yang diuraikan oleh para ulama kita Pertama sekali uh, mereka menghuraikan bahawa hati uh, uh, bahawa dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat perumpamaan antara hati orang yang beriman yang akan masuk syurga dengan hati uh, uh, burung okey uh, dengan hati burung a uh, dari sudut apa dari sudut tawakal dari sudut tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala okey mana nak dapat huraian ini huraian ini kita boleh ambil daripada uh, lafaz yang lain iaitu uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda itu dalam hadis Umar bin Al-Khattab di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda "Law annakum tatawakkaluna 'ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Sekiranya anda semua bertawakal kan bergantung berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar erti tawakal pasti Allah akan memberikan rezekinya kepada kamu seperti mana Allah memberikan rezeki kepada burung. Okay, apa yang burung itu buat? Uh, burung itu pergi pada waktu pagi dalam keadaan kosong perutnya dan balik dalam uh, pada waktu petang dalam uh, keadaan ataupun waktu tengah hari ke petang dalam keadaan penuh perutnya. Okay. Uh, hadis ini diriwayatkan oleh Al Imam uh, At-Tirmizi Uh, dalam kitab Zuhd bab tawakkal kepada Allah. Okey, uh, dan at uthaimini mengatakan hadis ini merupakan hadis yang hasan. Okey. Jadi kita nak faham, kita uh, kita dapati uh, uh, apa yang sedang kita buat sekarang ni adalah kita mengaitkan antara dua hadis ini. Okey, orang yang masuk syurga hati, hati mereka adalah seperti hati burung. Okey, apa maksudnya? iaitu dari sudut tawakal. Okey. Uh, taw uh, dalam hadis dalam lafaz yang lain Nabi saw menyifatkan uh, uh, tawakal yang sebenarnya adalah seperti tawakal burung, okay, iaitu dia akan uh, ber, uh, dia akan keluar pada waktu pagi okay, dan dalam keadaan uh, uh, mencari rezeki, okay, dalam keadaan uh, kosong perutnya dan dia akan pulang membawa rezeki dalam keadaan uh, penuh perutnya. Okay. Baik, uh, Ibn Hubahirah uh, salah seorang ulama mengatakan bahawa Uh, pandangan beliau tentang hadis ini ialah golongan ini dan golongan yang disifatkan sebagai bertawakal pada Allah Subhanahu Wa Taala yang akan masuk syurga uh, uh, hati mereka diibaratkan seperti hati burung dari sudut hati mereka ada uh, dipanggil apa riqah riqah ni raqiq iaitu hati yang lembut dan hati mereka adalah hati yang lembut uh, lembut sorry hati yang lembut lembut terhadap makhluk-makhluk uh, yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan penuh dengan kerahmatan terhadap hamba, -hamba terhadap hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Uh, sering merahmati orang yang uh, Islam yang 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 muslim. Okey. Dan uh, uh, sering merahmati kanak-kanak uh, uh, kecil, uh, orang dewasa, orang tua, okay. bahkan uh, sering uh, menjaga kan menjaga hak binatang dan juga hak alam sekitar dan juga hak alam sekitar. Okey tidak akan di potong-potongnya apa benda tu balak-balak itu tanpa tanpa perkiraan kan nak jaga harimau dan sebagainya kan alam alam. Okey. yang pentingnya ialah mereka akan melakukan perkara itu berdasarkan kepada rahmat, berdasarkan pada syafaqah kan. Berdasarkan pada perasaan ingin menjaga, ingin merahmati uh, sekalian uh, alam. Okay, selain daripada Allah uh, Subhanahu Wa Taala. Sekalian alam yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Uh, <coughs> Jadi. Baik Okay. Papa okay, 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 okay. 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 okay, beli Jumpa. ni. Jumpa. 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 Okey, Jumpa. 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 Baik, saya minta maaf sedikit gangguan. Ha, baik, dengan itu kita faham maksud maksud apa? Maksud uh, hati mereka seperti hati uh, hati uh, burung ialah hati mereka penuh dengan kelembutan dan penuh dengan kerahmatan. Okay. Uh, terhadap uh, orang Islam dan juga terhadap sekalian uh, alam uh, yang dicipta oleh Allah Subhanahuwataala. Uh, tak kira lah sama ada alam uh, manusia, alam jin, alam apa lagi ya, uh, alam malaikat kan, alam uh, uh, alam semula jadi, uh, semula jadi alam uh, sekitar ini kan yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, <tuh -tuh> itu maksud yang pertama. Itu maksud yang pertama. Maksud yang kedua, okay, yang disebutkan oleh Ibn Hajar di sini ialah Uh, hati mereka seperti hati burung dari sudut uh, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam segala sesuatu dalam segala sesuatu okey iaitu apabila uh, orang yang beriman ini yang hati mereka ni seperti hati burung ni kan yang sentiasa takut ini maksudnya kalau dia taat dia akan takut kalau uh, kalau mereka taat mereka akan takut kalau mereka buat maksiat pun mereka akan takut juga okey dan ini adalah kerana hati mereka hati yang sentiasa uh, me, uh, apa dia panggil ni sentiasa memikirkan tentang uh, balasan Allah Subhanahu Wa Taala dalam semua keadaan okey kemudian uh, seorang lagi ulama At-Tibbi mengatakan <coughs> sekiranya uh, ini dia dia, dia, dia hurai sedikit dari sudut uh, ilmu balarah dia kata dalam ilmu balarah ataupun balarah ni apa bahasa Melayu a uh, uh, rasanya uh, estetika. Estetika apa pun masuk dia. Maksudnya ilmu <laughs> ke kecantikan al-Quran ini kan ataupun kecantikan bahasa Arab, sorry, kecantikan bahasa Arab, kehebatan bahasa Arab. Kalau di kalau kita ada sebut uh, kiasan kan. Dalam kiasan ni dia seperti dia kan. Okey, benda ini seperti dia ini kan. Uh, kalau tak disebutkan uh, sudut apakah persamaannya, mana kita sebut uh, Ahmad seperti Ali contohnya kan. Kita sebut senyap gitu je dia tak cakap dari sudut kekuatan dari sudut kalau tak sebut dari sudut apa maknanya Ahmad adalah seperti Ini dari segala segenap uh, sudut jadi orang beriman ini hatinya seperti hati burung tak sebut pula dari sudut apa maka maksudnya ialah merangkumi segala uh, aspek okay, mengangkumi segala aspek jadi uh, apa yang disebut tadi apa kita huraikan tadi boleh sahaja difahamkan untuk digunakan untuk memahami uh, potongan hadis ini bahawa uh, orang yang beriman hatinya seperti hati burung dari sudut dia bertawakal dari sudut dia merahmati dari sudut hatinya uh, uh, apa dia sentiasa takut kan ha uh, okey uh, khauf itu uh, adalah satu sifat yang berterusan yang ada pada dia kalau dia buat ketaatan pun takut terima ke tak terima bukan dia buat ketaatan dia bangga dengan ketaatan-ketaatan tersebut tidak kan kalau dia buat maksiat lagilah dia takut kan uh, uh, uh untuk meneruskan dan dan ber, ber bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Uh, dengan itu kita dapat rumuskan bahawa uh, tawakal yang sebenar-benarnya uh, itulah yang dimaksudkan dengan uh, hati yang menyerupai hati burung, okey, tawakal yang sebenar-benarnya dan juga hati yang lembut, okey. Uh, dan yang ketiga ialah takut terhadap Allah subhanahu wa ta'ala ha, so tiga sifat ini akan menjadikan seseorang itu uh, masuk ke dalam uh, syurga Okey. jadi dengan itu ini adalah perbincangan yang pertama yang saya nak sampaikan di sini uh, uh, sifat pertama yang akan menjadi uh, yang akan menjadi ataupun hadis pertama lah yang akan menjadi sumber motivasi untuk membina jati diri kita adalah hadis a uh, tawakal seperti hati burung okey tawakal seperti hati burung okey uh, dan kalau kita nak tambah sedikit perbincangan kita boleh saja huraikan mungkin juga ada dalam hadis yang kedua nanti insya-Allah Subhanahu Wa Taala tapi saya sebutkan di sini apa yang uh, terfikir dalam minda saya uh, bila kita tengok kan Tagdu khimasan wa taruhu bitana takdu burung ini dia akan pergi pada waktu pagi untuk mencari rezeki dalam keadaan perutnya kosong maksudnya tawakal ini bukan sahaja kita tawakal dan kita uh, kita apa kita tidak melakukan apa-apa tidak tawakal ini maksudnya kita perlu bergerak dan melaksanakan sumber-sumber uh, uh, ataupun melaksanakan punca-punca kan kita cuba untuk melaksanakan punca-punca yang akan mendatangkan rezeki bahasa arabnya para ulama sebutkan ittikhazul asbab. Kita akan uh, ittikhas mengambil sebab-sebab kan ataupun punca-punca rezeki, punca-punca kita nak rezeki kita kena buat punca tu. Kita nak ilmu kita kena kita kena laksanakan apakah punca-punca ilmu kena belajar. Kan? Kena catatkan, uh, kena tulis. Okey, kita kita perlahan kita nak belajar bahasa Arab kan? alif bata kita tak berapa kuat sangat ambil pen, pen tu <gif> jangan asyik tekan ni kan nanti kalau tekan ni kita tak tak pandai nak tulis kita ambil pen ambil pensel dan kita tulis alif ba ta sa jim ha kha sampai sampai kah, sampailah pada ya nah, barulah kita senang nak buat catatan Okey. Ha, kemudian ambil satu contoh teks. Tulis balik semula. Tak payah bagi jawalah lah rabbil alamin. Alhamdulillahi. Tulis sikit-sikit lama-lama boleh lah kan bahasa Arab kita ya, kita boleh tulis okey dan kita nak dengar pula macam mana dengarlah orang Arab bercakap tapi orang orang Arab pun uh, kalau boleh dengar orang Arab yang bercakap semasa memberi ceramah uh, dan di hadapannya ada orang yang bukan Arab kan jadi dia akan menggunakan bahasa yang mudah-mudah okey uh, kalau kita dengar orang Arab bercakap uh, kepada orang Arab memberi ceramah kepada orang Arab memanglah dia akan guna bahasa yang tinggi-tinggi uh, satu, yang kedua dia akan gunakan bahasa pasar bahasa pasar maksudnya bahasa dialek di negara dia mungkin kita pun terpengiting dengan apa lah maksud dia ni kan okay. dengan itu kita kena berusaha so setiap satu perkara yang kita nak lakukan kita kena ingat hadis ini tagdu khimasan wa taruhu bi okey burung ini akan pergi di waktu pagi dalam keadaan perutnya kosong barulah dia akan balik di waktu petang dalam perutnya penuh kalau nak makan okay, kena ber, kalau kalau nak ha, nak makan kena masak contohnya kan ustaz tak payah masak kena mesej ayalah message mesej lah kan maksudnya grab food dan sebagainya tapi kalau cuba kita nak makan kita senyap tutup mata kan uh, ha, tak, tak, -ta buat apa doa pun tidak kan tak boleh takkan jadi ha, kalau bateri kita habis tiba-tiba ha, pula ha, blackout ha, mungkin kita akan gunakan doa kan tanpa usaha lah dah tak boleh nak usaha kita akan berdoa ya insyaallah Allah akan hantar makanan kepada kita. Tapi dalam keadaan kita ada uh, usaha yang boleh dilakukan, kita adalah berusaha. Uh, seterusnya kita uh, uh, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar makanan itu sampai dalam keadaan yang baik. Okey. Okey. So itu adalah bahagian yang pertama. Saya ingin pergi kepada hadis yang kedua. Hadis yang kedua ni mungkin panjang sikit. Tapi tak apa kita akan baca sekadar mana yang boleh insya-Allah dalam masa setengah jam itu. Kemudian kita akan buka untuk sesi soal jawab insya-Allah subhanahu wa taala. Okey. Hadis yang kedua, tuan-tuan dan puan, ikhwan dan akhwat sekalian. Ehm Hadis yang kedua adalah berkenaan dengan tarkul ajzi, meninggalkan kemalasan. Okey, menolak kemalasan, meninggalkan kemalasan, menghindari kemalasan, letaklah apa pun. Okey. Apakah hadisnya? عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان ولا تعجز ولا تعجز Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddarallahu wa ma syaa fa'al fa inna law Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda uh, orang mukmin yang kuat adalah lebih baik dan lebih disukai dicintai kepada Allah daripada orang mukmin yang lemah. Okey. Wafiqu lil khair dan pada kedua-duanya ada kebaikan. Lepas tu apa Nabi sebut? Ihris ala ma yanfuq, hendaklah anda memberi perhatian terhadap perkara yang memberi manfaat kepada kamu, kepada anda. Wastain billah, hendaklah anda uh, meminta bantuan uh, daripada Allah, wala ta'jaz ataupun wala ta'jiz dan janganlah anda malas. Okay Jangan rasa helpless kan. Jangan rasa tak boleh buat kan. Uh, jangan putus asa. Wa inna sabaka dan sekiranya ditimpa musibah kepada kamu, janganlah kamu sebut sekiranya aku buat begini pasti akan jadi begini. Okey, uh, musibah ni kalau nak kena dia tak ada dah kalau-kalau lagi. Tetapi hendaklah anda sebut qaddarallah sesungguhnya Allah telah mentakdirkan, telah menuliskan, telah menentukan perkara ini wa ma syaa fa'al dan apa yang Allah ingin Allah akan lakukan. Kenapa tak boleh sebut kalau fa inna lau taftahu amal syaitan? Kerana perkataan lau, lau ni bahasa kita kalau kan, tambah lak ke kat depan, kalau. <laughs> Kerana perkataan kalau akan membuka amalan syaitan. Okey syaitan akan masuk dan mengganggu kita, mengganggu keimanan kita. Okey. Nah, Hadis ini dia nyatakan diriwayatkan Hadis ini diriwayatkan oleh Alimah Muslim dalam Kitabul Qadar Bab fil amri bil quwwah wa tarkil ajzi wal isti'ana billahi wa tafwidhil maqadir lillah Hadis nombor 2664 Okay uh, Jadi hadis ini menjelaskan bahawa malas Al-ajzu iaitu malas uh, tidak sesuai dengan keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak boleh malas. Okay. Dan uh, orang yang bertawakal, tadi kan kita sebut tawakal hadis yang pertama. Orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh di uh, tidak boleh terkesan dengan sifat malas, dengan perasaan malas. Sifatlah semua sifat malas. Okey, apatah lagi orang yang berjaya mereka jauh daripada sifat malas ini. Okay. Dan yang dimaksudkan dengan sifat malas ini ialah uh, uh dipanggil apa? Al-ajzu al-muktasab. Maksudnya uh, malas yang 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 tak yang apa? Apa bahasa uh, bahasa Melayunya? Al-ajzu al-muktasab iaitu malas yang yang di, dibuat oleh kita. Okay. Malas yang kita buat. Okay. Yang kita boleh uh, uh, setupkan dalam kita boleh setkan dalam diri kita kita tak mampu. Kita tak nak Kita malas kan ha, Itu yang dimaksudkan di sini Okay ha, Kalau dah memang tak boleh Lain cerita kan Kita dah pergi Dah usaha-usaha dah Tengok-tengok kan Banjir ha, tu, ta, apa, Jambatan rosak Itu cerita lain Kan Tapi jambatan okey Hujan pun dah berhenti lama Apa semua kan Tetap tak nak kerja lagi Inilah yang dimaksudkan di sini Dengan uh, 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 Lemah Ataupun dengan malas kat sini Okay Baik uh, <coughs> Dengan itu kita faham, uh, ataupun kita boleh merujuk kepada satu ungkapan oleh Doktor uh, Doktor Muta Barakat. Uh, dia mengatakan bahawa uh, ke, ke, kesusahan yang paling yang paling kerumitan lah kesusahan kerumitan yang paling besar ialah anda melihat kepada sesuatu yang uh, ke, kepada satu kelemahan ataupun kemalasan dengan perasaan lemah dan dengan perasaan malas. Saya pun tak tahu nak terjemah kepada lemah ke kepada malas tapi lebih kurang itulah. Al-Ajizu lebih kepada lemah kot. Okay, uh, lemah. Tapi bahasa kita kita sebut, uh, jom pergi, malas lah. Kita tak, sebut lemah lah kan. kita sebut malas lah. Malas lah Ustaz kan. Malas lah bang, jom jom exercise. Malas lah kan. Uh, so kita kita ada rasa macam lemah nak buat kan. Uh, bahasa kita kita sebut malas biasanya. Tapi Arab al-ajizu lebih kepada lemah sebenarnya. Uh, jadi doktor uh, Muttaq Barakat uh, beliau mengatakan dia dia ni bincang tentang hadis ini okay? dia mengatakan di kalangan contemporary lah ni kan ulama contemporary dia kata benda yang paling susah sekali ialah bila kita bila seseorang itu melihat kepada kelemahan dengan pandangan yang lemah kan okey uh, dia tengok kemalasan dengan pandangan yang malas bertambah tambah malas dia okey uh, dan merasakan bahawa Uh, uh, anda tidak mampu untuk nak mendepani, untuk nak menghadapi kelemahan itu ataupun kemalasan itu. Okey. Uh, kan dah, dah dua kali lah. Maknanya dua dua kemalasan, dua kelemahan. Okey. Uh, dengan itu ataupun dengan ini kita faham bahawa mengetahui keadaan-keadaan uh, yang berkaitan dengan kelemahan Okay, ataupun situasi. Mengetahui situasi kelemahan adalah satu perkara yang cukup penting. Okay, kita nampak benda satu kelemahan yang berlaku. Kita kena tahu benda itu dulu. Apa yang berlaku sebenarnya? Macam mana boleh timbul kelemahan ini? Macam macam mana boleh timbul kemalasan ini, kan? Tapi itu saja tidak cukup. Itu penting untuk kita tahu. amat penting untuk kita tahu. Tetapi tidak cukup. Selepas kita mengetahui situasi kelema sesuatu kelemahan, kita kena pergi kepada langkah yang kedua iaitu mengetahui bagaimana nak keluar daripada kelemahan itu dan bagaimana nak keluar daripada kemalasan itu okey dan bagaimana nak mendepani nak menghadapi kelemahan dan kemalasan itu okey nah so, so kita tahu kan kita tahu uh, saya ni macam apa kita nak bagi contoh agaknya uh, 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 pelajar yang uh, budak, budak lah daripada kecil kan okay, dia nak dia nak jalan kan Uh, itu tak apa lagi dia tak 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 faham sangat kan nak nak, nak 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 naik basikal. Nak naik basikal. Dia tengok orang dia basikal laju dia naik jatuh kan. Ha dia naik jatuh antara dua. Sama ada dia tak nak terus ataupun dia akan usaha lagi. Biasanya mungkin dia tak nak berusaha kan tapi kita yang bagi semangat kat dia. Apa kita bagi semangat kita pun ajar-ajar sikit-sikit tak apa cuba, cuba cuba kan? kita nampak kita tengok kelemahan dia yang ada kita pun ajarkan dia. Okey lama-lama nanti dia boleh laju macam kawan-kawan dia. Okay. Ha, so, uh, di sini ada dua benda lah kan? Jelas ada dua benda. Pertama ialah kelemahan. Tak pandai niat basikal. Yang kedua ialah cara nak mengatasi kelemahan itu. Okay. Ha, so, apa sahaja yang berlaku dalam diri kita, tengoklah kepada contoh basikal. Ini ataupun mungkin contoh lain lah. Saya pasal anak ramai ni kan, kita tengok bila nak ajar seorang tu niat basikal, kan saya malas nak ajar guna yang apa tayar-tayar belakang tu kan ha, naik terus dah besar-besar okey naik terus buat macam ni tolak macam ni dia tolak kalau jatuh kalau lambat kan ha, sekiranya bila dah nampak dah boleh stabil lah tekan yang ni tekan yang ni mula-mula dia tengok kita tak macam tak percaya tapi bila dah laju tu dia pula cakap kat dia dia kenapa tak boleh adik tak boleh naik kan kan <laughs> dia lupa dulu dia pun macam tu juga kan ha, yang abang-abang ni lah kan Okay, so kat sini kita kena ingat bahawa uh, kalau kita ada satu kelemahan, kita kena tahu pula cara nak mengatasi kelemahan itu. Cara nak mendepani kelemahan itu. Okay? Ha, dan Hadis ini mengajar kepada kita cara untuk mengatasi kelemahan, mengatasi kelemahan dan kemalasan. Okey. Pertama, dalam hadis ini disebutkan al-iman billah, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. mana uh, lafaznya? Lafaznya ialah Nabi SAW uh, telah uh, menyebut al-mukmin Al-Mu'minul Qawi, kan? Ha, tapi kita fokus pada Al-Mu'min dulu. Qawi tu kejap lagi. Okay, Al-Mu'min iaitu orang yang beriman. Orang yang beriman maksudnya nak menekankan betapa iman itu, keimanan itu, amat penting okay, dalam mencorakkan kehidupan manusia. Okay, menjauhkannya, dengan menjauhkannya daripada kemalasan ataupun kelemahan dan daripada perasaan, ha, perasaan uh, uh, dipanggil apa ni uh, perasaan uh, malas nak melakukan tindakan dan ya, saya punya bahasa motivasi tak tinggi sangat kan tapi saya, saya, kalau kalau siapa-siapa boleh bagi cadangan nanti cadangkan pada saya tak apa dan ya, saya cadang nak nak terjemah buku ni uh, buku ni ringkas je tapi terjemah rasa macam bagus okey uh, rasa putus asa kadang-kadang uh, kita rasa putus asa kan uh, exercise 2 3 hari Nah, nampak tak naik badannya ni? tengok kawan-kawan semua badan taftaf kan kita exercise baru 3 hari kan kita dah rasa putus asa memanglah 3 hari dah boleh dapat apa kan dia kena uh, satu 2 minggu sebulan kan tapi nak buat 2 minggu sebulan je kita rasa lemah tu kita rasa malas okey perasaan putus asa inilah yang bermasalah okey dengan itu perkataan al mumin dalam hadis ini memberi satu kekuatan kepada kita bahawa kalau kita beriman kita tak boleh lemah kita tak boleh malas Kita tak boleh ada perasaan uh, Apa tadi? Uh, putus asa Okay Dan tak boleh juga Ada perasaan yang uh, Aku ni tak ada benda yang baik dalam hidup aku ni kan ha, Tak ada uh, Kalau orang lain semua Orang lain semua berjaya kan aku ni Ya orang boleh lah berjaya Saya ni siapa Tak boleh Perasaan, perasaan tu kena buang awal-awal lagi Okay Kenapa? Kerana beriman dengan Al-Khaliq Al-Qadir Al-Qawi Al-Aziz Kan Uh, Tuhan yang maha mencipta, Tuhan yang maha berkuasa, Tuhan yang maha perkasa kuat. Okey ataupun yang maha kuat dan al-Aziz yang maha perkasa. Okay, kita tahu Allah sifat-sifatnya begini, kan? Nah, ini adalah beriman dengan asma wa sifat kan. Uh, iman dengan uh, uh, penciptaan rububiyah Allah sebagai Rabb, beriman dengan Allah sebagai uh, Tuhan yang mempunyai al-Asma al-Husna nama-nama dan sifat-sifat yang mulia. Kita tahu Allah mencipta, Allah berkuasa Allah kuat Allah perkasa kan takkan tiba-tiba kita nak rasa lemah kan kita tahu Allah sifatnya begitu so kita uh, mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan uh, kuasa kepada kita memberikan kekuatan kepada kita memberikan keperkasaan kepada kita okey kita tak boleh jadi orang yang uh, mukmin yang lemah mukmin yang tak ada tak ada usaha tak boleh kerana kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala jadi iman ini akan memberikan kekuatan kepada orang yang beriman الامام ابن القيم رحمه الله تعالى mengatakan ان نفس الايمان بالله تعالى uh, وعبادته ومحبته واخلاص العمل له وافراده بالتوكل عليه هو غذاء اتكون غذاء غذا الانسان وقوته وصلاحه وقوامه اوكي كنا نترجمها ini sesungguhnya, sesungguhnya uh, Pada beriman dengan Allah Beribadat kepada Allah Cinta kepada Allah Ikhlas kepada Allah Mengikhlaskan amalan kepada Allah Dan bertawakal hanya kepada Allah Kan? Ini semua adalah uh, Apa nak panggil lah? Makanan lah eh. Saya terjemahkan dulu Makanan orang yang uh, Makanan manusia Makanan manusia Yang beriman khususnya lah kan? Okay? Dan kekuatannya Haa uh, makanannya kekuatannya uh, salah maksudnya ke kebaikannya dan kesalehannya dan juga qiwam ini maksudnya yang akan menjadi kat, yang pemangkin menjadi pemangkin kepadanya penguat kepadanya okey hai uh, lima perkara yang disebutkan oleh Alimat al Qayyim adalah satu uh, ialah di bawah payung iman uh, bila seseorang itu beriman uh, dia beribadat pada Allah dia cinta pada Allah dia ikhlas pada Allah dia bertawakal pada Allah dia akan menjadi insan yang uh, cukup dia punya apa dia panggil lah uh, diet dia tu diet dia dah cukup dah kan ini adalah diet kepada orang yang kepada kepada manusia kan jadi kalau manusia ada benda ni diet dia dah cukup kan kita kan kadang, kadang tengok orang tu bukan mengkuatkan sehat dan sebagainya tapi dalam dia kosong kita nampak dia kaya tapi dalam dia kosong kita nampak dah jumpalah ramai orang kan ustaz uh, duit saya dulu banyak ustaz tapi dalam saya kosong ustaz jadi saya pun berpindah kepada satu lagi kehidupan yang duitnya taklah banyak sangat. Janganlah tak sebab tak ada sangat tak tak ada langsung duit kan. Ada kata ada lah juga duit ustaz. Ha, tetapi uh, saya dapat merasakan uh, diet dalaman ini lebih hebat lagi daripada dulu. Ha, dulu jauh daripada Allah, jauh daripada isteri, jauh hatinya uh, ialah kehidupan yang jauh daripada uh, tak, tak tak apa uh, tidak uh, baiklah dengan isteri dengan anak-anak kan uh, dan sebagainya lah tapi lepas uh, dia pilih satu lagi kehidupan itu di mana gajinya rendah sedikit tetapi interaksi dengan isteri dengan anak dengan keluarga lebih menggalakkan okey kemudian itu adalah dietnya dari diet spiritualnya kekuatannya sumber kekuatannya sumber kesalehannya dan sumber qiwang uh, ni maksudnya apa maksudnya uh, boleh kita terjemahkan kepada uh, berdiri atas kaki sendiri kita panggil apa ah? berdiri atas kaki sendiri ni am um, uh, Allah musta'an am um, tajap eh uh, tolong sikit uh, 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 ada kata tu dia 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 datang-datang datang nak, nak kita berdiri atas uh, berdikari ah sumber uh, berdikarinya okey ha uh. jadi bila kita beriman kita senang nak berdikari kita tak berharap pada orang kita harap pada Allah Subhanahu Wa Taala okey nah, tapi kalau kita iman kita lemah sikit, kita sering mengharapkan daripada orang, bila orang tak bagi kita marah dan sebagainya lah. So apa pun kita teruskan. Dengan itu kita faham bahawa beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala akan menghasilkan husnul zan. Okey menghasilkan uh, sangkaan yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan akan menghasilkan tafaul. Tafaul ni optimis. Kita akan dapat perasaan optimis. Sebab tu Nabi pun dia suka perkataan-perkataan yang bersifat optimis. Kan kalau orang yang sakit, Nabi kata, oh ini, ini sakit, ya, kesian dia ni sakit. Nabi tak kata macam tu kan. Nabi kan kata insyaAllah salim. Kan dia ya salim kan wahai orang yang sihat kan. Orang yang baik, orang sihat. Okay. Ha. Uh, okay. Dan kita kena tahu, kita kena tahu juga bila beriman dengan Allah ini menghasilkan husnazan, menghasilkan sangkaan yang baik dan menghasilkan at-tafa'ul iaitu optimis. Kita kena ingat lawan dia apa? Lawan dia ialah uh, Pandangan yang buruk terhadap uh, Terhadap masa depan Okay uh, Pandangan yang, bu yang buruk terhadap masa depan Ini adalah lawan kepada apa yang sedang kita bincangkan Inilah yang akan menyebabkan kita Jadi lemah Kita akan jadi lemah Okay uh, So kita kena sentiasa uh, Optimis kerana optimis dia dia akan menolak kan dia akan menjauhkan daripada kita perasaan lemah ataupun sifat lemah okey kenapa perkara ini penting kenapa perkara ini penting kerana Nabi SAW sebutkan dalam hadis kursi Allah Subhanahu taala berfirman ana inda dhanni abdi bi aku ini akan berada di sisi sangkaan hamba ku terhadap ku. Ya okay, hadis riwayat Muslim kitab Dzikr babul has ala zikrillah taala. Okay. Uh, tujuh 1675. So hadis ini menjelaskan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pada kita mengikut uh, sangkaan kita terhadap Allah. Sebab tu kita kena buat apa? Kita kena bersangka baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bersangka baik terhadap Allah Subhanahu wa taala dan uh, antara sifat Allah Subhanahu Wa Taala adalah uh, wa huwa ala kulli syai'in qadir dia maha berkuasa terhadap segala sesuatu kan bila kita bersangka baik dan kita pun berusaha dengan dan mengharapkan yang baik Allah akan berikan kepada kita yang baik okey nah so itulah dia uh, bahagian pertama yang terdapat dalam hadis ini iaitu menekankan sudut keimanan mencantikkan sudut keimanan kita dan bila sudut keimanan kita cantik insya-Allah kita akan jauh kita akan dapat uh, InsyaAllah uh, insya Allah boleh kita sebutkan langkah pertama untuk menjauhkan sifat malas dan sifat lemah daripada diri kita. Okey, yang kedua. Yang kedua ialah kita uh, apa perkataannya ni? Uh, tahqiq takdir zat lil mu'min. Maksudnya kita kita mesti uh, um, uh, kita mesti menghargailah agaknya. Kita mesti menghargai diri kita. Uh, kita menghargai diri kita Okey uh, Ataupun menghormati Tak kira lah meng meng kita menghormati diri kita Dan kita menghargai diri kita Okey Baik uh, <coughs> uh, Yelah berdasarkan pada hadis yang kita sebut tadi tu kan An-Nain Talvan ni Abidibi kan? uh, Aku ini berdasarkan kepada uh, Sangkaan hamba aku terhadap aku Okey uh, So dalam hadis ini adanya al mumin al-qawi orang beriman yang kuat orang yang beriman yang kuat Okay, maknanya kita hendaklah kita ber, kena berusaha untuk menjadi orang beriman yang kuat Okay, ah macam mana antara caranya ialah kita perlu melihat uh, kepada diri kita kan dengan uh, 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 dengan uh, penglihatan yang positif yang optimis dengan uh, penglihatan yang positif lah kita sebut. Dengan penglihatan yang positif. Okay. Uh, jangan fokus kepada kelemahan kita. Tetapi kita kena fokus kepada kekuatan kita. Kita kena fokus kepada kekuatan kita. Okay. Uh, kalau kita sendiri kan pandang rendah pada diri kita, susah orang lain nak angkat uh, self-esteem kita ataupun nak angkat semangat kita, susah. Macam kita pun pandang rendah pada diri kita. Tapi kalau kita ni pandang Kita bukan pandang tinggi tau Tapi kita menghargai ke, Kehebatan yang ada pada diri kita Kita boleh buat macam-macam Okay Dan kita tak ada kaitan Macam kita sebut tadi Kita jangan kaitkan dengan orang apa semua Kita buatkan diri kita Kita uh, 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 Fokus pada diri kita uh, Dan kita juga Melihat kehebatan diri kita Itulah lebih kurang Kata yang sesuai kat sini Yang kedua adalah Melihat kehebatan diri sendiri Okay Melihat dan menerima, melihat dan menghargai kehebatan diri sendiri. Okey dan ini uh, boleh kita ambil dari uh, lafaz al muminul qawi. Kan okay, orang beriman yang kuat. Okey, ha orang beriman kuat maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya nak me menggerakkan kita supaya kita menjadi orang beriman yang kuat. Kenapa? Kerana orang yang beriman yang kuat inilah yang disukai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala lebih daripada orang beriman yang lemah. Okey. <tuh> lafaz mukmin, lafaz mukmin menunjukkan dia yakin dengan diri dia. Okey, berdasarkan kepada iman dia terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, dan imannya itu, iman yang ada pada perkataan al-mukmin ini akan menjadikan dia orang yang nak melaksanakan tujuan. Okey, apa tujuan dia? Tujuan dia adalah tujuan dia dicipta. Apa dia? beribadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia tahu dia beriman, dia kena laksanakan tujuan dia, objektif kehidupan dia iaitu beribadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. dengan itu dia akan ada kekuatan. Orang lain apa saja berlaku, kan kita orang beriman kena solat. Kan as-salat, as-salah wa ma malakat -ma aymanukum. Solat, solat dan apa yang uh, kamu miliki di kalangan hamba-hamba. Jaga yang tu, jaga solat kan. Itu bila kita beriman dengan perkara tu, kita akan dengan dalam, dalam apa saja situasi kita akan bergerak ke arah tu nak merealisasikan objektif. Orang yang ada objektif dalam hidup tak sama dengan orang yang tak ada objektif dalam hidup. Okey. Baik. Seterusnya al-qawi, al-mu'minul qawi. Al qawi. Okey. Al-Imam An-Nawawi Al mengatakan yang dimaksudkan dengan kekuatan di sini adalah azimatun nafsi. Berazamnya diri manusia ini wal qarihatu dan juga uh, qarihah ni maksudnya lebih daripada lebih, lebih bukan maksud azam lah maknanya keazaman yang cukup-cukup tinggi perasaan yang uh, uh, semangat yang cukup-cukup tinggi fi umuril akhirah dalam urusan akhirat okey dalam urusan akhirat okey dan penulis mengatakan wa kadzalika fi umuri dunya penulis menambah begitu juga dalam urusan dunia kenapa kerana kerana dalam hadis ini juga ada perkataan ihris ala ma yanfa'uk hendaklah engkau bersungguh-sungguh uh, melaksanakan ataupun uh, memberi fokus kepada perkara yang memberi manfaat kepadamu dan manfaat kita adalah di dunia dan juga di akhirat. Okey. Jadi Al Imam rahimahullah nawawi rahimahullahu taala menekankan sudut akhirat dan uh, penulis kita Dr uh, Abdullah uh, Al-Ajin okey. Dr Ali, Dr Ali Al-Ajin Uh, menambahkan bahawa bukan saja akhirat tetapi urusan dunia juga perlu diberikan a uh, penekanan. Okey. <coughs> Sekejap eh. Jadi orang yang kuat dan orang yang kuat dengan keazamannya uh, dan uh, uh, yang yang kuat dengan, dengan uh, keyakinannya terhadap dirinya, uh, apakah yang yang akan berlaku dengan orang ini kan? Dia tidak akan senang-senang uh, uh, berserah ataupun menyerah kalah. Okay? Dia tidak akan senang-senang untuk malas, untuk lemah. Dia tidak akan senang-senang untuk uh, putus asa. Tidak. Okay? Uh, sebaliknya, dia akan melihat al perkataan al muminul Qawi sebagai satu inspirasi dan motivasi untuk dia. Uh, untuk apa? Untuk uh, diri dia di, di, dikuatkan lagi. Keinginannya ditambahkan lagi Dan dikuatkan lagi dan keyakinan terhadap dirinya dimantapkan lagi Okay So itu adalah antara uh, perkara yang terdapat dalam hadis ini Okay uh, Berkenaan dengan sudut yang kedua iaitu Menghargai diri sendiri uh, Kita dah sebutkan uh, Al-Mu'min dan juga Al-Mu'min Al-Qawi Okay Tak habis lagi ya Okay uh, khairun ilallah apa uh, dalam bila kita sebutkan khairun ilallah khairun wa ahabbu ilallah kan so bila sebut khair dia adalah yang lebih baik jadi kita bila baca hadis ni kita kena uh, sepatutnya terasa dalam hati kita bahawa kita nak jadi khair kita nak jadi orang yang lebih sempurna yang lebih afdal okey di sisi Allah Subhanahu wa taala okey macam ya. Yeah. Okay. kemudian yang keempat ahabbu ilallah lebih dicintai kepada Allah bila kita baca yang ini pun kita sepatutnya me -me menyerap kata itu letakkan dalam minda kita dalam diri kita bahawa ini adalah satu penghormatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sekiranya kita adalah mukmin yang kawi sekiranya kita adalah mukmin yang kuat Allah akan sayang kepada kita okey kita adalah lebih baik di sisi Allah dan Allah akan sayang kepada kita okey mana kita baik Allah akan pandang kita baik kan uh, mulia sempurna dan Allah akan sayang balas balik semula uh, keimanan kita yang kuat itu Okay. Ha. Dan kita kena ingat bila kita dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang akan berlaku ialah Allah akan membantu kita. Kan? Allah akan membantu kita. Ha. dengan itu uh, kita telah pun merealisasikan sudut yang kedua ini iaitu sudut menghargai diri kita. Kan? Kita menghargai diri kita, kita tengok okey kita nak jadi kita nak kita dah memang beriman kan alhamdulillah kita mantapkan iman kita sampai iman kita kuat. Okey, dalam urusan dunia, dalam urusan akhirat. Apa akan berlaku Allah akan pandang kita sebagai makhluknya yang sempurna insya-Allah. Yang kedua Allah akan sayang pada kita. Dengan itu apa yang kita usahakan mendapat belasan daripada Allah Subhanahu wa taala iaitu dari sudut penghargaan kita terhadap diri kita dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Macam mana kita menghargai diri kita? Kita beriman. Kita kuatkan iman kita. Kita kuatkan usaha kita, Allah akan balas. Okay. Baik. Kemudian Nabi SAW sebutkan, وَفِي كُلِّنْ خَيْرِ Okay. وَفِي كُلِّنْ khair maksudnya orang mukmin yang kuat dengan mukmin yang lemah, dua-duanya baik di sisi Allah. Kan? Cuma bezanya lebih dengan kurang sahaja. Yang tak baik adalah orang kafir. Yang tak baik adalah orang kafir. Okay, so kita kena bezakan ya. Kita jangan kata oh dia ni orang kafir ni banyak bagi banyak bagi apa, akhlak dia mulia, baik dan cakap kan. Banyak bagi uh, nafkah dan sebagainya kan. Ha ini uh, orang Islam ni kan lah rasuah kan, mencuri pula tu apa semua kan. Mencuri harta lah, orang rasuahkan ni kan banyak. Rasuah oh, banyak berlaku ni. Okey. Uh, orang Islam orang kafir lebih baik. No no no, jangan sebut yang tu. Orang Islam adalah lebih baik daripada orang kafir. Karena sudut yang pertama sekali iman tu tak ada pada orang kafir. Okay. so ibn, uh, mukmin kafir. Okay, kafir dah jatuh dah. Mukmin pula ada dua iaitu qawi dengan dhaif. Ha, dua-duanya mana dua-duanya baik tapi mana yang lebih baik? Khairun wa habbu ila Allah. Mukmin qawi khairun lebih baik, lebih sempurna. Wa habbu ila Allah dan lebih Allah cintai. Wa fi kulli khair. Tapi dua-dua ini juga ada kebaikannya. Okey. Jadi ini sebenarnya sesuai lah untuk kebanyakan manusia bila sebut wa fi kulli kata ustaz kan ustaz sebut tadi al mumin qawi al mumin qawi kami ni semua dhaif ustaz kan ustaz ni pun yang bercakap ni pun taklah qawi sangat kan dhaif sama aja so macam mana baca yang ni wa fi kulli bila kita sebut dan pada kedua kategori uh, mu'min mukmin ini iaitu yang qawi dan yang dhaif ada kebaikan ini sebenarnya merupakan satu uh, tahfiz atau satu motivasi kan motivasi untuk kita yang lemah ni untuk kita nak berusaha menjadi kuat. Okey, ada dua kan. Dan kita tergolong dalam yang lemah. Jangan kata kita dah lemah nak buat macam mana. Tak, Dan kita kena kita ya yeah, kita lemah tapi kita kena berusaha untuk menjadi yang baik. Ha, sebab tu kita akan belajar macam mana cara nak jadi baik. Kan subhanallah wa bihamdi subhanallahi Memberatkan apa mizan ataupun timbangan akhirat. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim berapa saat ni kita baca kan dah berat dah pahala kita banyak pahala kita kan benda-benda ha, itu kita belajar untuk kita menjadi qawi kuatkan diri kita kuatkan diri kita okey ha, daripada hadis ini dan uh, hadis-hadis yang lain ayat-ayat Quran yang lain ayat, ayat Quran yang lain kita kena kuatkan macam mana macam mana nak kuatkan semangat kita nah ha, mulalah kita kena mula macam kita sebut tadi dia mula dengan ibadah qalbi hati kita yang betulkan dulu sebab hati kita betul waktu tu dah hati, hati saya baik ustaz tak cukup uh, kena usaha kan sikit demi sedikit daripada peringkat mukmin dhaif kita akan bergerak ke arah mukmin qawi insyaallah subhanahu wa taala okey so kita faham orang uh, mukmin yang dhaif dan kemungkinan kebanyakan kita adalah begitu kita faham dengan hadis ini bila bila Allah sebut uh, khairun wa ahabbu ila lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah minal mukminil al dhaif daripada orang beriman yang lemah kan so kita kena faham kalau kita ini lemah kita kena berusaha untuk menjadi baik ini adalah motivasi untuk kita menjadi baik kan kerana wa fiqul khair walaupun kita ini lemah Allah tetap mengiktiraf ada kebaikan pada kita okay, jadi kalau dalam keadaan saya lemah pun Allah iktiraf saya apatah lagi kalau saya ini kuat dari sudut keimanan okey nah so itu semua perlu dilihat dalam sudut-sudut uh, yang yang seperti yang saya sebutkan tadi untuk kita memantapkan keimanan kita okey Uh, sebenarnya ada lagi uh, hadis yang kedua ni tak habis uh, belum habis lagi lah panjang sikit hadis yang kedua ni uh, jadi uh, masa yang ada pun sampai kat sini saja insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, kecuali kalau nak teruskan dengan laju nanti lain pula jadinya kan. Uh, uh, so uh, tak apalah ini satu kuliah khas yang sebagai pembuka kepada perbincangan yang nak kita bincangkan di sini. Saya kira saya pun sebenarnya nak nak teruskan Uh, sama ada dalam sesi kuliah khas ini ataupun sesi yang lain uh, saya akan teruskan hadis ini insyaallah kita akan sambungkan uh, dan bila ada kuliah khas nanti kita akan uh, sambung je hadis-hadis yang uh, sampailah hadis habis 40 ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala okey so kita berhenti di sini dulu pada salisan okay, bazlul juhdi fi ma yanfa okey so sudut yang ketiga dalam hadis yang kedua iaitu apa uh, berusaha bersungguh-sungguh dalam urusan yang memberi manfaat Okey, uh, saya dengan itu saya uh, tangguh kat sini untuk memberi ruang kepada uh, soal jawab. Okey, uh. Mana nak tengok soal soalan dia? Ustaz, adakah pendakwah-pendakwah yang menyampaikan agama dengan baca Quran dan hadis semua mereka mengikut sunnah nabi? Bagaimana orang uh, orang awam nak tahu bezakan? Okey. Uh. Ha, ada dua soalan kat sini. Dia eh, hilang lah soalan tu. <laughs> uh, soalan yang pertama ialah adakah semua orang yang baca, yang uh, adakah semua pendakwah yang sampaikan, uh, yalah, yang yang bila dia cakap tu dia bawa Quran, bawa hadis kan. Adakah mereka itu betul? Kan ikut sunnah Nabi SAW, jawapan ni tidak. Tak semestinya. Tidak semestinya. Okay. Uh, kita boleh contohnya, Iblis sendiri pun qala fabi'izzatika. Uh, Iblis mengatakan dengan keagunganmu ya Allah kan dengan keagungan qala fa bi izzatika la la qaudan lahu siratakal mustaqim kan qala fa bi izzatika saya nak sebut bahagian itulah fa <tul me -izzatika> bi iblis pun bersumpah dengan kehebatan Allah keagungan Allah subhanahu wa taala okey tetapi adakah iblis itu beriman tidak kan uh, iblis adalah uh, di dalam qala fa bi'izzatik la ajma'in dalam surah sad ayat yang ke uh, 82 uh, iblis berkata dengan keaguma, keagunganmu ya Allah aku akan menyesatkan mereka semua kan iblis bersumpah Saya nak ambil kat sini maksudnya kalau dia uh, mengagungkan Allah sekalipun kan lepas tu dia buat salah dia tetap salah okey Ha, jadi kalau seorang tu dia bawa ayat Al-Quran, ya tuan-tuan dan puan-puan, tuan -tuan, contoh contoh, tuan-tuan dan puan-puan kita kena sembah Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala hinggalah sampai keyakinan pada diri kita. Apabila kita dah ada yakin tuan-tuan dan puan-puan tak perlu lagi beribadat. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin Beribadatlah kamu kepada Tuhan kamu sehingga datang kepadamu keyakinan. Lihat tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita dah yakin tak payah ibadat lagi dah kan? Cuba, cuba cuba bayangkan. Ah habis lah, habis. Contoh dah habis kat situ kan jangan bersambung pula. Contoh dah habis kat situ. Maksudnya dia guna Al-Quran juga. Golongan Wahdatul Wujud kan? Ah mereka golongan tasawuf yang melampau ini mereka menggunakan ayat-ayat Al-Quran untuk menyampaikan maksud mereka yang terseleweng. Tapi dengan itu, adakah semua yang baca Al-Quran dalam dalam ceramah betul? ataupun menepati sunnah, jawapan dia tidak. Okey. Yang baca hadis pun tak semestinya betul. Hadis ada hadisnya ada dua lah, kan. Kalau al-Quran kita kena tengok dia punya uh, uh, tafsiran. Tafsiran perlu menepati tafsiran ahli sunnah wal jamaah. Okey. Ha. Uh, uh, lagi kita bagi jawapan yang kedua uh, soalan yang kedua bagaimana orang awam nak faham okey. ataupun nak bezakan Uh, dengan uh, berkenaan dengan hadis pula hadis kita ada dua benda yang kita kita kena perhatikan pertama ialah uh, kesahihan hadis kalau hadis itu palsu awal-awal lagi tolak kalau hadis itu sahih kena tengok pula syarahan hadis itu okey huraian hadis itu diambil daripada huraian para ulama okey nah Soalan ni sekarang ni macam mana orang awam nak tahu Ustaz? Macam mana orang awam nak tahu kena belajar? Okay. Dan kena belajar ni maksudnya kita kena uh, Pertama sekali, uh, kalau Al-Quran itu kita kena belajar bacaannya, kita kena belajar kefahamannya, ambil terjemahan okay, yang uh, diiktiraf sebagai terjemahan Ahli Sunnah wal Jamaah. Okay, ambil terjemahan itu. Uh, seterusnya ambil tafsiran yang di uh, kenal pasti sebagai tafsiran Ahli Sunnah wal Jamaah Contohnya tafsir Ibn Kathir Kan uh, Ambil tafsiran itu Itulah rujukan kita uh, Kalau hadis pula eh uh, hadis contohnya hadis bukhari okey apa terjemahannya fathul bari yang yang di disyarahkan oleh uh, yang merupakan syarahan uh, alimab ibnu hajar okey uh, begitulah so kena tanya kena tanya uh, ulama ahli sunnah bila ada satu-satu uh, uh, isu yang keluar kan yang berdasarkan kepada uh, ialah macam isu sebelum ni, walaupun uh, tuannya dah minta maaf dah tarik balik eh, dia tak minta maaf dia tarik balik saja iaitu berkenaan dengan uh, apa dia Uh, hari agama sedunia kan okey uh, ya yuhanna su <coughs> inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa waja'nakum syu'uban wa qabaila lita'arafu okey selamat hari agama sedunia bawa ayat yang tu salah lah kan pasal ayat itu adalah berkenaan waja'nakum syu'uban wa qabaila kan kami menjadikan kamu semua syu'ub iaitu bangsa-bangsa dan kabilah-kabilah kan dia tak agar sekalian saling kenal mengenali okey Ha. So macam mana pula nak ucapkan selamat hari uh, agama sedunia? Sepatutnya selamat apa dia bertoleransi dalam uh, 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 apa dipanggil ni uh, dalam uh, perbezaan uh, uh, bangsa dan, uh, dan, dan dan keturunan. Nah, boleh lah tu kan? Okay? Uh, tapi ayat yang digunakan lain. Sedangkan ada ayat yang jelas inna dina indallahi alislam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Okey ha semitulah kan. Ha kita kena faham ayat tersebut uh, rujuk kepada para ulama uh, ahli sunnah yang akan menjelaskan maksud uh, ayat tersebut. Masa itu caranya. Maknanya nak ringkaskan kena belajarlah. Kena belajar uh, dan carilah ustaz-ustaz uh, uh, kan uh, ustaz ustazah yang uh, berpegang dengan uh, akidah di Sunnah Wal Jamaah uh, dalam pengajian mereka. Okey, ada tujuh minit lagi ada soalan lagi ke kalau nak tanya Kalau oh, tak ada soalan ya? ha kalau tak ada soalan tak apalah kita berhenti awal tak apa kan ha, berhenti dia tak boleh berhenti lewat <laughs> mula lewat tak apa tapi ha, ada lagi soalan ha, ha, ramai orang mengatakan menyampaikan ajaran berpandukan al-Quran dan hadis digelar wahabi macam mana nak bagi tahu masyarakat ini bukan ajaran sesat. Okey. Macam mana nak beritahu masyarakat ni uh, ada banyak cara sebenarnya nak beritahu masyarakat. Uh, contohnya kita a uh, kita bawakan kata-kata para ulama kan uh, yang mereka hormati uh, dan ulama-ulama itu uh, me -me menjelaskan uh, hakikat sebenar Uh, dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Okey. Nah, saya sebagai satu contoh. Hmm saya lupalah siapa tokoh tersebut kan. Tapi ada sajalah macam uh, Syekh Wahhab uh, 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 Zuhaili kan. Uh, yang me, uh, kemudian siapa lagi? Wahhab Zuhaili. Hmm nama lupa pula dah kan. Uh, Saqar, uh, Mahmud Saqar ke siapa uh. Uh, adalah seorang ulama Mesir pun yang akhirnya nama nama dia tu Saqar. Kan? <laughs> uh, dia pun ditanya oleh uh, para pelajar Malaysia pun kan tentang dakwah, gerakan dakwah uh, Muhammad bin Abdul Wahab ini. Atiyah Saqar, sorry. Uh, dah, jumpa dah nama dia. Syekh Atiyah Saqar, salah seorang ulama di Mesir pun apabila ditanya tentang gerakan Muhammad bin Abdul Wahab. Siapa yang tanya tau? Raja-raja Malaysia pergi rumah dia tanya ya, Dia jawab dengan jawapan yang cukup baik Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Muslehundini uh, Muhammad bin Abdul Wahab ini adalah seorang Reformis agama kan Yang mengembalikan uh, uh, Umat Islam uh, di Kepulauan Tanah Harap Kepada Tauhid, kepada Sunnah kan, Menolak syirik Menolak uh, khurafat Yang berlaku pada zaman dia uh, kan. Ha, tapi dia kata namun begitu dia, dia dalam mana-mana sahaja kumpulan ada sahaja yang melampau kan Itu biasa lah memang, memang betul pun kan Ingat salafi ni tak ada yang melampau kan ada je ataupun uh, wahabi kan <laughs> Ingat uh, yang uh, tak kira lah bila bernama manusia adanya yang baik ada yang tak baik kan ha, So begitulah uh, macam tadi Mukmin pun ada yang qawi ada ba'if Begitu jugalah ada yang orang kata uh, salafi yang qawi salafi yang ba'if kan ada juga ialah yang lain-lain tu mungkin kan yang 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 lemah yang kuat biasalah tu okay, tapi nak ceritakan uh, Syekh Hafiyah Saqas salah seorang ahli jawatan kuasa fatwa uh, uh, di Mesir dia ataupun beliau telah mengatakan uh, gerakan dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab adalah gerakan yang benar tak ada masalah kan jadi begitu juga dengan tokoh-tokoh uh, kita tengok tokoh-tokoh yang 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 menjelaskan secara sebenar-benarnya tentang gerakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab okey. So itu salah satu caranya. Kan cara yang kedua ialah kita tidak mengaku yang kita ni Wahabi. Kan? Kita mengaku bahawa kita ini ahli sunnah wal jamaah. Okey. Ha. kalau nak mengaku kita ini ahli sunnah wal jamaah ada dua aliran, aliran salafi, aliran khalafi. Tak apalah kita mengatakan saya uh, cenderung kepada aliran salafi, tak ada masalah okey aja tapi Wahabi itu tidak Syekh Muhammad bin Abdul Wahab pun dia adalah ahli sunnah yang cenderung kepada fahaman fahaman salafi. kan? ahli sunnah wal jamaah bukan kita semua mengatakan ahli sunnah wal jamaah terbagi dua salafi dan khalafi. Saya ambil salafi, kenapa nak marah pula masih lagi ahli sunnah. Okay? Ah, jadi bila benda ni dihuraikan insya-Allah lama-lama orang -lama akan terima. Ah. Tapi saya rasa antara cara yang terbaik adalah kita menggunakan huraian uh ulama yang mereka terima kan contohnya kita nak kata talqin uh, apa benda ni baca uh, uh, kenduri kan uh, uh, makan kenduri di rumah uh, si mati kan so ada saja kita kitab kuning Syedauth Fathani dan lain-lain yang mengatakan tak boleh kan haram kita makan uh, kenduri yang disediakan uh, menggunakan harta si mati selagi mana belum lagi difaraidkan kalau dah divariakan mungkin lagi boleh lah kan. Tetapi dia kata first kali tak boleh Dan yang kedua ialah sepatutnya orang yang hadir ini merekalah yang membawa makanan kepada keluarga si mati. Ini dalam kitab kitab kuning eh, kitab kitab kuning. Kat Malaysia kan biasanya pondok-pondok akan ambil kitab kitab kuning. Dalam kitab kitab kuning itu ada perkara ni. Yang boleh rujuklah dekat a uh, uh, posting-posting dan lain-lainlah kan. Uh, mereka akan mengatakan mana kita kitab kuning ini ulama-ulama ulama yang yang mengarang kita kuning ini akan mengatakan uh, saudara mara kan hendaklah membawa makanan dan memaksa keluarga si mati untuk makan uh, supaya mereka tidak mudarat okey berdasarkan hadis uh, uh, Nabi SAW alaihi wasallam sebutkan apa yusna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahu qad atahum amrun yashghaluhum Uh, uh, buatlah makanan untuk keluarga Ja'far kerana telah datang kepada mereka satu berita yang menjadikan mereka sibuk memikirkannya iaitu kematian Ja'far radhiyallahu anhum ajma'in. Okey. Dan bahkan dalam kitab-kitab guna mengatakan lagi ini adalah satu kewajipan yang perlu dibuat oleh keluarga yang uh, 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 oleh apa dia uh, keluarga uh, kepada keluarga si mati. Okey dan ini menjadi uh, ada perkataan disebutkan menjadi macam satu hutang untuk keluarga si mati tu buat pula bila orang yang uh, bila bila dia mati orang buat kat, bagi makan kat dia kan bila orang tu ada kematian pula ah, kita pula yang bagi kat dia ini ini adalah diajar dalam kitab kitab kuning uh, bagaimana kita nak berinteraksi uh, bila ada kematian bukannya bila ada kematian datang lenggang macam tu tak boleh ada kematian datang lenggang betul tanya eh tak ada tak ada makanan dengan ini oh itu memang kurang ajar tu namanya <laughs> kan bagi sepatutnya datang tu kan tanya apa yang perlukan Okay, bawa beli mak makanan, tengok keluarga dia ada berapa. Ha, uh, keluarga dia ada 10 orang, bawa lah makanan. Uh, bawa lah 10 orang ke untuk makanan untuk 10, 15, 20. Kan? Mungkin ada keluarga terde, uh, keluarga dia yang datang dari, dari jauh. Ha, uh, bagikan. Bukannya kita tanya pergi datang, eh tak ada makanan ke? Lapar saya ni datang ni. Ha, wow, itu memang tak ada hati perut namanya. Tak ada hati perut. Okay? Jadi, sekira itu saja dah sebelas setengah. Uh, Jazakumullah khairan wa barakallahu uh, semoga apa yang saya sampaikan hari ini dapat membuka sedikit uh, insyaallah pemikiran kita, minda kita untuk sentiasa uh, menjadikan uh, sunnah Nabi saw, al-Quran dan hadis Nabi saw sebagai sumber untuk uh, motivasi kita, motivasi membina uh, jati diri kita sebagai Muslim dan mukmin. Okay, saya kira itu sahaja kita tangguh dulu dengan. تسبيح الكفارة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته